Okay, lama tak bersiaran. Saya nak tunjuk kat korang apa kelebihan akaun SM. Macam tadi saya dah hancur akaun ni sebenarnya. Saya depo balik, tengok $7. Lepas tu pula ada $13 ni bonus loyalty point. Yang ni hancur akaun. Ni nampak SMP point $13. Baki tinggal $7 je. Korang tengok kelebihan dia. Ni kredit $13 tu masuk kat sini. Ni baki. Ni lah kelebihan akaun SM. Korang boleh grow balik guna loyalty point je. Dan kenapa saya masuk sell kat kawasan ni, korang tengok. Tapi tak boleh hold lama lah. Kita tahu USD tadi kuat kau-kau, USD lemah. Nampak berapa kali ni kalau dapat buy, sedap lah. Kalau tengok M5 rapat lah kat atas. Nampak? Bila kita tahu market tengah kuat macam ni, jangan hold lama-lama lah. Sebab tengok M5 pun tak rapat lagi kat atas, basis tengah. Jadi agak bahaya. Untuk collect short memang boleh. Kalau macam ni collect profit sikit-sikit dah. Okey, sekian sahaja. Ni kalau nak dah boleh tutup dah. Nak tutup candle jam lagi 4 jam. Lagi pukul 3.